Assalamualaikum dan salam syarikat sayang bersama saya Al-Fairis Jemurin, Tumpuan Berita. Kerajaan Sarawak memberi peruntukan tambahan sebanyak RM500,000 kepada Dewan Badaraya Kucing Utara DBKU bagi menjalankan program-program sepanjang tahun 2023. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg berkata peruntukan tambahan itu membolehkan DBKU melaksanakan program-program yang bermanfaat. Jadi Dr. Rahman kata ada kurang lah, kurang kenanya RM900,000. Saya nambah 500 ribu untuk adik kakak mengadakan program dalam setahun 2023. Beliau berkata demikian dalam majlis makan malam kejiranan mesra KJM 2022 di Hotel Riverside Majestic, Kuching pada Selasa. Sementara itu majlis makan malam tersebut adalah untuk menyampaikan hadiah kepada para pemenang dalam pertandingan 3K yang dianjurkan oleh DBKU. Pertandingan itu bertujuan untuk menjadikan Kuching sebagai sebuah bandaraya yang cantik, bersih dan selamat menjelang tahun 2025. Dalam pada itu Datuk Patigi Tan Sri Abang Zohari berkata KJM merupakan landasan terbaik DBKU untuk memperkasakan daya saing komuniti setempat supaya seiring dengan pembangunan semasa. Beliau turut menggesa masyarakat setempat agar bergerak sama dan berganding bahu dalam merealisasikan hasrat DBKU untuk mewujudkan persekitaran yang lebih bersih, indah dan kondusif. Laporan selanjutnya, kejayaan program Sarawak yang Designers Say Designers Sarawak yang dilaksanakan sejak tahun 2018 akan memberikan impak tinggi kepada pembangunan industri perkayuan terutamanya industri perabot di negeri ini. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zahari Tun Datuk Abang Openg berkata industri perkayuan merupakan antara sektor komoditi ekspor yang penting sebagai penyumbang utama kepada ekonomi Sarawak. Menurutnya apabila diuruskan secara lestari Sarawak yang kaya dengan sumber hutan tropika mampu mengeluarkan produk kayu termasuk perabot yang mendukung kedudukan negeri ini sehingga dikenali di peringkat global jelasnya selaras dengan strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030 khususnya dalam sektor perhutanan kerajaan Sarawak akan menekankan agar keutamaan diberikan kepada produk hiliran yang bernilai tinggi seperti engineered wood dan perabot Beliau berkata demikian menerusi teks ucapan yang dibacakan oleh Timbalan Premier Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan dalam majlis penutupan STIDC Saradek dan FSRD ITB Furniture Design Training Program serta penyampaian sijil tamat latihan kepada 26 peserta Se Designer Sarawak dari kumpulan kedua, ketiga dan keempat di Hotel Pullman, Bandung, Indonesia pada selasa. Untuk itu, Kerajaan Sarawak cadang untuk membangunkan furniture di dua kawasan distal, yaitu di Sarawak iaitu di Kuching dan Tanjung Manis bagi membantu perkembangan industri perabot tempatan dan untuk menarik pelabur. Melalui PCDS 23, produk Prabu sebanyak Ringgit Malaysia 8 bilion setahun. Sehubungan itu, katanya kerajaan negeri mengalu-alukan pelabur Indonesia untuk melabur dalam industri perabot maupun industri-industri lain yang berkaitan di Sarawak secara persendirian atau usaha sama. Sementara itu, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zuhari memberitahu visi dan keinginan kerajaan Sarawak untuk menekankan pembangunan sumber manusia yang berkemahiran telah menjurus kepada pelaksanaan set designer Sarawak oleh Perbadanan Kemajuan Perusahaan Kayu Sarawak STIDC dengan kolaborasi Institut Teknologi Bandung ITB. Dalam pada itu, beliau menzahirkan perasaan bangga atas kejayaan program ini dalam menghasilkan pereka muda yang amat diperlukan untuk membantu membangunkan industri perabot di Sarawak. Di Kuching pula, kontraktor yang membina Jabatan Batang Rambungan digesa untuk menyelesaikan masalah aliran tunai dan pekerja yang dihadapi secepat mungkin. Menurut Timbalan Primus Sarawak, Dato' Ahmad Douglas Ugambas, projek dengan kos RM98.5 juta ringgit itu kini hampir 3 tahun tertangguh. Katanya ini termasuk 2 tahun pembinaan terhenti akibat sekatan yang dikenakan semasa negara menghadapi wabak COVID-19. Beliau dimaklumkan bahawa kelewatan itu berpunca daripada aliran tunai dan masalah pekerja. Oleh itu katanya masalah ini perlu diselesaikan dengan segera kerana pihak kerajaan yang akan menanggung beban akibat ketidakpuasan rakyat sekiranya projek tersebut terus tertangguh selain kontraktor turut akan dikenakan hukuman berat kerana tidak mematuhi jadual yang telah ditetapkan. Beliau berkata demikian semasa melawat ke tapak projek pembinaan itu bagi melihat sendiri kemajuan kerja pada Isnin. Datuk Aman Douglas Ugah menambah projek itu sepatutnya siap pada 16 Disember tahun ini namun ia telah dianjak ke tarikh baru iaitu 23 Jun 2023. Menurut beliau lagi, kemajuan fizikal projek adalah 45.52% setakat ini berbanding 82.96% yang disasar mengikut jadual asal. Bidai diteruskan dengan pendigitalan industri pelancongan memudahkan promosi tarikan pelancong dan produk pelancongan di Sarawak. Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah memberitahu masyarakat zaman kini lebih cenderung kepada penggunaan teknologi digital untuk mendapatkan maklumat terkini termasuk berkaitan pelancongan. Dalam hal itu katanya portal dan aplikasi pelancongan Sarawak diwujudkan untuk memberi kemudahan para pengunjung. It's yeah. more to facilitate visitors. Better timing. Uh, of course, when it facilitates visitors, uh, it, when they go back, they will say good things about, wow, oh, it's so easy to go to Sarawak, it's so easy to move around. That in some way might be able to promote our tourism product. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas majlis perasmian portal dan aplikasi pelancongan Sarawak di pusat konvensyen Borneo Kuching BCCK pada Selasa. Sementara itu, Datuk Sri Abdul Karim juga merakamkan ucapan tahniah kepada Datuk Sri Tiong King Seng atas pelantikan beliau sebagai Menteri Pelancongan Malaysia. Normally, the federal ministry, they also look into assisting in our infra, tourism infra. Helping to build up uh, waterfront like that because they have got more fun. So we do hope that uh new tourism list, uh, tourism minister, will uh, be able to address all those things that we are requesting. Well, tourism you cannot run away from the beauties that we have, jungle. Uh, national Park. How to upgrade all these uh, facilities? Because now tourists uh, they come not for buying, you know? no, not, not to go not shopping. shopping. Nah. They come over just to have a feel of how nature is. Uh, because a lot of them are staying in the big city, uh, in the city. You know, they just want to get away, go into nature. So. All those areas which are re nature related, they need good facilities. They need toilet, They need a good toilet. They need a good parking space, things like that. So that is where, if the federal ministry can come over and help us a lot of that, that will definitely facilitate. We cannot just push this thing to the local council. Presently, a lot of these are. they after by the local council, so, PBT. Balik ke perkembangan di Meradong, dengan setiap sekolah harus bersedia untuk merancang ke arah kejayaan dan kecemerlangan. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Daro, Safi Ahmad berkata prestasi pencapaian sesebuah sekolah diukur dari segi pencapaian akademik dan juga pencapaian bukan akademik. Menurutnya antara pencapaian bukan akademik termasuk kelakuan serta tahap disiplin golongan pelajar. Beliau menjelaskan demikian semasa berucap dalam program kecemerlangan sijil pelajaran Malaysia SPM, pelajar cemerlang daerah Meradong di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Meradong pada Sabtu. Dalam pada itu, Sabi'i telah menyumbang geran projek kecil luar bandar MRP sebanyak rm ringgit kepada Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG SMK Meradong untuk melaksanakan aktiviti tahunan. Selanjutnya, Nyura Keti dilantik sebagai residen bahagian Bintulu Baharu berkuat kuasa 5 Disember lepas. Beliau yang sebelum ini merupakan residen bahagian Kapit telah berpindah ke pentadbiran bahagian Bintulu bagi menggantikan Datuk Jack Aman Luat yang kini menggalas jawatan sebagai pengarah unit hal ehwal agama-agama lain Unifor. Untuk rekod, Datuk Jack telah memikul tanggungjawab sebagai residen bahagian Bintulu selama lima tahun. Dalam pada itu, satu majlis penyerahan tugas telah diadakan di Pejabat Residen Bahagian Bintulu pada Isnin. Dalam perkembangan lain, Datuk Jack ketika ditemui menyambut baik pelantikan Ahli Parlimen Bintulu, Datuk Sri Tiong King Singh sebagai Menteri Pelancongan Malaysia baru-baru ini. Beliau menaruh harapan agar lantikan tersebut akan merancangkan lagi industri pelancongan di Bagai Bintulu yang mempunyai banyak tempat menarik sebagai kawasan tumpuan pelancong. Manakala Datuk Jack juga berharap projek-projek rakyat seperti pembinaan jambatan Jepak dan pusat pentadbiran bahagian Bintulu yang baru akan sentiasa dipantau bagi memastikan projek-projek tersebut dapat disiapkan tepat pada masanya. Sekian edisi tengah hari bersama saya Al Faris Jemurin. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. #menyebarfakta salam UKAS.